Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Salam sejahtera. Pindah laporan audit Tuan MDB Najib Arul Kanda bebas sepenuhnya. Kegagalan pihak pendakwaan memfailkan notis rayuan berhubung keputusan mahkamah yang membebaskan Datuk Seri Najib Tun Razak dan Arul Kanda Kandasamy di mahkamah rayuan dalam tempoh yang ditetapkan menyebabkan mereka dibebaskan sepenuhnya daripada tuduhan memindah laporan akhir audit 1MDB. Panel tiga hakim dipengerusikan Datuk Hadaria Syed Ismail membatalkan dua notis rayuan pendakwaan tersebut selepas mendapati pihak pendakwaan gagal mengikut masa yang ditetapkan untuk memfailkan notis dan dianggap luput serta terbatal. Tarikh akhir bagi pendakwaan memfailkan petisyen rayuan ialah pada tempoh 10 hari selepas rekod rayuan diperoleh, iaitu pada 6 Julai lalu.